Dia. Oke, okay, anjing. Yang itu tadi si anjing. Ya, gua sih. Here you go. Go. Nih, eh, kau faham ni jump tag kan? Nih. Nih, catch it loh. Okay, siapa nak ambil? Tak boleh masuk, tak boleh keluar pun. Lu sini diri sini. Okey, buat sini dulu. Apa? Revisekan dia punya tu. Betul. Sana. Kita lawan tu. Kita lari. Masuk. No. Baik. Tak. Beri apa Tak boleh hanggang. Yang ni kita spawn dia orang kat sini pula. Eh ni belum itu Eh sorry. Okay. Okay, masuk balik. Kau pergi anak mesin gun je. Lari.
Ben. Ya macam Ben. Yo, Bang is going down. Motherfucker going down. Fuck, kena dia tekan dia. Tak kena. Lari. Lari, korang lari. Baik. Okay, go. Ah, pergi geng. Pergi. Jaga belakang dia. Jaga depan dengan jaga belakang. Dua depan. Keep zombie hitting me by Oh, gila aja. Biar. Kimai! Yo, bro, motherfucker. Boom! Tengah. Hey, mati lembu. What? Bang kau. Tadi lari dulu, lari dulu. Astagfirullah. Lari dulu. Jalan je. Okay, pakai tebom kau. Anu dia. Ni tembak. Jatuh saya kat sini. Sialah, boleh buat. Aduh, sakit.